Buka, buka, buka. Jat, bantu Jat. Nice. Hai korang, selamat datang ke vlog saya. Hari ni Khamis, malam Jumaat. Dah baca Yasin dah tadi. Nak pergi main futsal malam ni. Tapi sebelum tu, wife ada special request. So nak pergi beli kejap. Kalau dah pergi sini, faham-faham je lah. Chocolate cheese belly. Okay, dah apa? Special request. Alright, dah ready nak pergi futsal. Filio fish homemade. Yes? Meow hungry ke? The sauce dengan cheese. Tak apa ke? Meow makan lah. Ikan tu. Mana orang lain? Oh, dia semua tunggu sini. Ni, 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 ni. Baju sama. Ada tiga helai lagi ke baju? Din main tak? Tak tahu lah Din. Jangan game pun kita. Okay, cuba intro, intro. Hari ini perlawanan persahabatan antara tim Bani Galaxy. Dengan apa? Tourism Malaysia. Peace, yo. Nama? Lama. Okay, dah tarik lama. Ni captain, captain. Intro sikit. Hi, Eddie. Nama dia je. Single kan? Tak nak nak promon. Apa cakap nama ke apa ke? Tak nak eh? Jadi tim yang nak friendly. Edik. Bawa, bawa kosong. Ya Allah. Baik tak bayar jaring. Bawa, bawa lu, bawa lu, bawa lu. Buka, buka, buka. Jat, bantu Jat. Nice.
Assist, assist. Save terbaik di situ. Okay, dah ada lampu boleh record balik. Post match punya ni komen. Game lah. Game lah. Dia apa dia? GGMU. Okay lah, kata masuk gawang baru. Lepas tu first game of the year. Panjang sangat Din, dah macam ceramah. Kita menang. Alah, nanti panjang-panjang pun nanti kau cut kan. Kau saja dengki lah. Ah, boleh? Tidak, ya. Syafiq mana? Syafiq. Syafiq, Carol. Syafiq jiran lah. Ada kan? Okay. Dana pembangunan. Dana pembangunan. TM Reborn. Dah boleh reveal lah. Ni kita reveal lah. So dah boleh letak TM Reborn. Nanti kau letak dalam tu TM Reborn. TM Reborn TM lah, Reborn FC. Reborn FC eh. Ini ni, tengok. Sebab dia yang bayar kot. Man United 10. Eh, bukan ni Arsenal. Walaupun menang 14-0 Man of the Match game. Pantai. Ada komen? Di belakang kamera dia lain. Oh, gerak lu? Ha. Itu bukan satu kereta? Ha. Ya, yeah, gerak lu eh. Ni masuk vlog ni, lambai sikit. Next week, next week, cik. Ha, boleh? Bagi star, cantik lah. Top fan tak ada. Ini bukan Facebook, YouTube, YouTube. RADZLN. Video, video awet pada. Okay, okay. Jangan, jangan ansap pula. Next game bro, next game. Eh, nama team apa? Tak ada nama. Eh, mari campur. Kau tak Syam eh, nanti set lagi. Syam, okay. Eh, ais mangkuk ada? Sama lah, 5 ais pekat. 5 ais pekat mangkuk. Pergi cari supply selili jap. Sementara tunggu air sampai. Ini apa nama? DJI Osmo Pocket. Baca doa. Kau tengah cuci buat lah awak. Aku dah dapat subscriber lah satu. Kita pergi friendly lah setiap hari. Dapat satu. Tapi aku, kalau dia orang dah subscribe, aku tak boleh buat video 14-10 aku terlupa. Ada niat dia subscribe. Dia nak tengok. Kelab lah, mesti lah kelab. Anda mana kan mesti? Salam. Tak ada. Okay, dah sampai rumah dah. Sampai sini je vlog saya. Bantu-bantu saya sikit, subscribe lah. Nak capai 1000 subscriber je. Lepas tu tak ada minta subscribe lah. Boleh lah. Alright, good night. Jumpa next video. Bye.